تنجيكم من الآفات وأنت في ذاتي الله الله حاضر لا تغيب أنت أسكنتني على شكر الله الله بالذي إلا الله خير الخلق عند الله صاحب العز والجمال خاتم رسل الإله محمد رسول الله. Tahu bin apa? Bin tak tahu. Dengan ayat nama apa tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bisalihin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia, pada malam yang barakah, pada bulan yang penuh barakah, berada pada bulan Ramadan, berada pada bulan Jumaat, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini berkati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam yang amalan kita dihadapkan kepada Nabi kita, junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita makna hubungan, makna berhubung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala akan diberikan kepahaman makna berhubung dengan Allah. Apa maksud makna kita ni berhubung dengan Allah? Apakah maksud makna kita ni berhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebagaimana kita faham bila kita kata berhubung dengan duit, woi dengan main-main kita kata itu nikmat yang banyak sangat. Bila kita ingat harta kita, kita berhubungkan hati kita dengan harta kita. Masya Allah, harta kita banyak disimpan, bahagia rasanya. Ketika itu kita hubungkan hati kita dengan harta kita. Masya Allah, bila tengah anak dan isteri, Masya Allah gembiranya kita ada anak, ada isteri. Ketika itu kenapa kita bahagia sebenarnya? Sebab kita menghubungkan diri hati kita dengan anak dan isteri kita. Kita hubungkan anak kita dan isteri kita, kita rasa bahagia. Kita hubungkan hati kita dengan harta kita, kita rasa bahagia. Kita hubungkan hati kita, Masya Allah, tanah dan banyak, 10 hektar, 20 hektar, 30 hektar, 100 hektar. Bahagia rasanya. Kenapa kita rasa bahagia ketika itu? Sebab kita hubungkan hati kita dengan harta kita. Kenapa kita rasa bahagia? Sebab kita memandang dengan syahwat. Kita mandang harta kita dengan syahwat. Kita pandang anak isteri kita dengan syahwat. Kita pandang rumah kita dengan syahwat. Kita pandang makanan kita dengan syahwat. Kenapa bahagia? Sebab kita ini mencintai syahwat. Zuyyina lin-nasi hubbus syahwat. Manusia itu dihiasi dengan cinta syahwat. Jadi kalau kecintaan kita syahwat, kita akan gembira mengenangkan sesuatu yang berkaitan dengan syahwat kita. Mana ketika itu kita menghubungkan hati kita dengan apa yang kita miliki, rasa bahagia. Maka itu kata ulama tasawuf, kebahagiaan yang palsu, kebahagiaan yang bukan hakiki. Itu yang kita tak faham. Kenapa bukan hakiki pula? Aku rasa bahagia dengan harta, aku bahagia dengan anak dan isteri, kita kata. Maka dikatakan itu kebahagiaan yang palsu ataupun kebahagiaan yang bukan hakiki. Sebab kebahagiaan itu disokong dengan syahwat. Bermaksud kalau itulah kebahagiaan kita, harta itu adalah kebahagiaan, anak isteri itulah kebahagiaan, tidak ada beza kita dengan orang yang kafir. Tidak ada beza kita dengan tak beriman. Orang beriman, tak beriman juga dia bahagia dengan anak isteri dia. Dia ada anak, ada isteri. Orang tak beriman juga dia bahagia dengan hartanya. Apa beza? Tidak ada beza kita dengan ayam. Ayam pun bahagia dengan anak dia. Jangan doket-doket, dilosang aja. Sayang amat-amat dengan anak. Kebahagiaan kita tengok ayam. Pondok ni banyak ayam, pandang aja. Jangan pandang ayam nak gulai yo. Dan gulai ayam ni kan, gulai ayam ni kan. Tak apalah dah. Pandang tengok ayam tu, Masya Allah, sayang betul dengan anak Diikut ke mana pergi. Masuk dalam longkang pun duduk, induk dalam longkang. Kalau tak ada anak, tak dibuih duduk dalam longkang, induk betul dah. Disebabkan anak tu ada longkang, duduk induk dalam longkang. Sayangnya ayam pada anak dia. Saya pun sayang juga dengan anak. Tak sama-samanya ayam lah. Ya. Kenapa? Syahwat kita kata.
Jadi apakah kebaikan yang hakiki? Mencintai Allah Subhanahu wa taala, menghubungkan hati dengan Allah. Wah, tu taklah macam tu benar dohai. Sebab kita tidak memahami makna itu apa. Sebagaimana kita rasa bahagia menghubungkan hati kita dengan harta dan sebagainya, kenapa kita tidak mencari jalan untuk rasa bahagia menghubungkan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Bila kita menyebut nama Allah, kita rasa bahagia. Kita kata, belumlah tercapai benda itu, kita kata, kita bergerak rangkah, berusaha mujahadah ataupun salik untuk berjalan untuk menuju kita rasa bahagia bila menyebut Allah Subhanahu wa taala, rasa bahagia kita bila menyebut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah kita punya perasaan bila disebut bahawa pada malam Jumaat dan hari Jumaat amalan kita dipandang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata ulama, Nabi pandang wajah kita, Nabi kenal kita, bin siapa, bin siapa, bin siapa, seorang per seorang. Maka Nabi melihat keadaan itu rupa. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita mana faham makna hubungan tersebut. Tidak mungkin kita faham makna hubungan dengan Nabi kita kalau kita tidak memiliki cinta terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin kita faham makna hubungan dengan Allah tanpa kita ada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita lakukan majlis zikir untuk apa? Untuk agar kita diberikan kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala makna menyebut nama Allah. Kita banyak kali dah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kepahaman makna sebutan tersebut. Jadi bila kita mujahadah, kita istiqamah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, satu masa Allah Subhanahu wa singkap tabir, dinamakan singkap hijab daripada hati kita, maka hati kita merasakan kenikmatan, kelazatan, kebahagiaan apabila menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kepahaman makna cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah Taala tak bagi kepahaman itu? Tak faham-faham kita. Bila menyebut nama Allah nak mengantuk ya pula. Ada Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kita kepahaman. Kenapa? Sebab dosa yang ada pada hati kita. Dosa. Kita berdosa. Masa bila pula dan cuit gotas kerap? Bukan dosa cuit gotas kerap, tapi dosa kita memberikan hati kita kepada nafsu kita. Itu dosa kita, kesalahan kita. Kita berikan hati kita kepada nafsu kita. Kita berikan hati kita cinta kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Berlazat-lazat kita. Bukan sekadar kita mencintai. Kita biarkan hati kita berlazat-lazat untuk mencintai sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan kita tak faham, tak mengerti, tak reti, bodoh kita, jahil kita. Kita biarkan hati kita berlazat-lazat mencintai selain daripada Allah. Kita rasa kita dah handal bona dah. Kita rasa kita dah baca Quran, kita rasa kita dah pergi Mekah, kita rasa dah pergi haji, kita rasa dah puasa, tapi kita tak sedar kesalahan kita. Berlazat-lazat hati kita mengingati selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan tak boleh, tetapi kita membelakangkan untuk berlazat-lazat menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Tak satu kesalahan. Kita biarkan hati kita berlazat-lazat, berseronok-seronok mengingat yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita meninggalkan berlazat-lazat mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, apabila kita biarkan hati kita berlazat-lazat mengingati sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah telah haramkan hati kita untuk merasakan kelazatan bila menyebut nama dia. Sebab itu bila kita menyebut nama Allah, nak lalap juga suai, lalap juga suai. Bila menyebut harta, dah tak lalap dan dah. Duit dah dapat, dia kata. Tak lalap dan dah. Orang yang dicintai. Bermaksud Allah Taala tak faham, Allah Taala tak nampak, Allah Taala tidak mengerti, Allah Taala nampak. Dan Nabi SAW menyatakan, Inna Allah aghyar. Allah Ta'ala itu sifatnya cemburu.
Inna Allah aghyar minni. Allah lebih cemburu daripada aku, kata Nabi SAW. Bagaimana kalau Allah Ta'ala cemburu? Allah Ta'ala cemburu bila kita berikan hati kita kepada yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita tidak menyadari, maka balasan dia, Tuhan haramkan hati kita merasa kelazatan dengan dia. Oh, lepas kita mengeluh, apa tak sadaq bona berzikir kepada Allah Ta'ala sebab kita yang salah. Kita tengok orang kita tengok seseorang kekasih kita, apa nak dia marah ni, apa nak dia benci ni, tak sadar kita berikan penumpuan kepada yang lain, cemburulah kekasih kita tadi, tak layan lah dah. Sebab kita dah beri kasih kita kepada orang lain, cemburu dah, apa tak layan ni, apa tak dimasak air ni. Oh, pasal dia cemburu sebab kita memberikan penumpuan kepada yang lain. Begitulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita berzikir, kita berkata, ya Allah, aku bersalah kepadamu ya Allah, kerana aku memberikan cintaku kepada selainmu ya Allah. Aku bersalah ya Allah, kerana aku berikan cintaku kepada yang lain daripadamu ya Allah. Aku ingin kembali kepadamu ya Allah. Bukalah pintumu ya Allah. Itu maksud dia. Merayu, merintih, macam orang kekasih meninggalkan dia. Dia nak balik kekasih, takkan merintih dia, tolonglah maafkan dia. Itu kalau orang beria nak kepada kekasih dia. Kalau tak nak, lantak apalah, banyak orang lain lagi. Maksud dia tak benar-benar cinta kepada kekasih dia. Kalau benar-benar cinta kepada kekasih dia, maka dia minta maaf, merayu, bukalah pintu hati semula, terima dia. Itu maksud dia. Begitu juga kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita benar-benar memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, siapa tak memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Semua orang memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apatah lagi di akhirat nanti, apatah lagi di alam barzakh, apatah lagi di padang mahsyar. Semua orang memerlukan perhatian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sekali kita diberikan kesedaran, kepahaman oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita raih perhatian kita daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa tanda Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak memberi perhatian kepada kita? Tanda dah hati kita tidak merasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu tanda Allah Ta'ala berpaling daripada kita. Ya, tanda Allah Ta'ala berpaling daripada kita, kita tak rasa seronok menyebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu tanda dia. Jadi kita perlu risau. Kenapa kita tak rasa bahagia menyebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Sebagaimana kita bahagia menyebut duit, menyebut harta, rasa bahagia kita. Maka kita perlu insaf. Perlu kita menyedari kita kita bersabar, bersungguh-sungguh untuk berzikir, berzikir. Jadi ketika itu zikir kita bukan lagi bilangan 100, 200, 300, 1000, 2000, bukan lagi bilangan itu, dan bukan pahala lagi yang kita fikirkan, tetapi yang kita fikirkan hadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kita fikirkan hijab hati kita ini. Bukan banyaknya zikir kita, bukan ratusan, bukan ribuan, tetapi yang kita inginkan hati kita dibuka hijab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lantas kita cinta kepada Allah, lantas kita kagum kepada Allah, lantas kita tercengang kepada Allah, mengagumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mencintai Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan arti kata lain, satu kali kalimah Allah yang kita sebut dengan perasaan begitu cinta, begitu ta'zim, itu lebih besar nilai dia daripada ribuan kita menyebut nama Allah tanpa ada apa perasaan. 1000 kali kita menyebut nama Allah tapi tidak ada masuk rasa cinta dan ta'zim. Jadi lebih besar nilai dia. Ketika mana kita menyebut nama Allah, hati kita tersingkap hijab dia. Bermaksud ketika mana kita menyebut nama Allah, ketika itu hati kita bahagia, rasa cinta. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang beriman, walladzina amanu, orang-orang yang beriman, orang yang benar-benar jujur imannya kepada Allah, asyaddu hubban lillah, bersangatan cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bersangatan cinta, bahasa Arab faham tak? Asyaddu, bersangatan. Asyaddu hubban, bersangatan cinta. Allah Ta'ala yang sebut bersangatan cinta. Kita ni bersangatan cinta kepada Allah Ta'ala ke? Biasa-biasa sahaja kata-kata. Jadi kita bukanlah orang beriman benar-benar.
Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu bersangatan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu kita berzikir untuk apa? Supaya Allah Subhanahu wa taala memperbaiki diri hati kita. Maka satu saat kita menyebut nama Allah, kita kata dengan penuh kebahagiaan, dengan penuh kelazatan, dengan penuh makna. Maka ketika itu kita telah mencapai setinggi-tinggi darajat ibadat. Sebab kemuncak ibadat adalah zikrullah. Bila kita berpuasa Ramadan, ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Yang kita puasanya puasa awam ni lah, tahan makan dan tak minum. Buka orang, sadap riang kita berbuka. Tak ada masalah, riang lah kita kata. Tetapi di sana ada puasa yang lebih tinggi, puasa awam, puasa khawas, tahan mata, tahan telinga, tahan lidah daripada melakukan maksiat. Puasa khawasul khawas, bermaksud puasa yang paling tinggi tingkatannya puasa khawasul khawas. Apa maksudnya? Maksudnya menjaga hati kita daripada mengingati yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga hati kita daripada mencintai yang lain daripada Allah. Kita kata puasa dia puasa hati, nama dia. Bermaksud dia menghalang hati daripada mencintai yang lain daripada Allah. Kalau bulan lain macam-macam angan kita, nak harta, nak pangkat, nak sekian dan sebagainya, bermain-main kita dengan syahwat. Bulan puasa sahaja, puasa hati kita. Yang kita inginkan redha Allah, yang kita inginkan keampunan Allah, yang kita inginkan pandangan Allah. Yang lain puasa. Tak nak. Yang kita inginkan kepada Allah, yang kita usahakan cinta kepada Allah. Mana kita berpuasa pada bulan Ramadan daripada mengingatkan yang lain daripada Allah. Kalau bulan lain macam-macam kita, nak harta lah, nak sekian macam-macam. Jadi bulan Ramadan puasa, nama dia puasa hati, nama dia. Kenapa? Tak nak mencintai yang lain daripada Allah. Kita berusaha di bulan Ramadan untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka ini tingkatan puasa yang tertinggi. Puasa yang tertinggi, kita ingat pada Allah, kita mencintai Allah. Jadi ketika mana kita berharakah zikir, itulah tujuan kita. Kenapa kita berzikir dan harakah zikir? Untuk mencari cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Beria-ria kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang yang tak faham, dia pandang kita ni macam orang gila. Orang yang mencintai Allah biasa-biasa sahaja, bila dia melihat orang yang bersangatan cinta kepada Allah, dia melihat kita ni macam orang gila. Sebab rasa mereka lah siuman rasanya. Sebab mereka rasa mereka biasa-biasa saja cinta. Bila ingat berzikir pada Allah, sikit-sikit dah lah, dia kata. Sebab hati dia mencintai Allah SWT. Dia berzikir sikit-sikit dah lah, beria bana pula. Tapi kalau duit, itu kena beria-ria. Kepada Allah Ta'ala, biasa-biasa saja. Dia bila melihat orang yang beria-ria berzikir kepada Allah, mereka mengira orang ini orang gila. Sebab itu ada kata-kata ulama tasawuf, dia mengatakan, berzikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya sehingga orang sangka kamu gila. Maksudnya yang gila mereka. Orang banyak berzikir bukan gila, dia bersangatan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, merasa lazat, merasa seronok, kita kata, itulah yang dinamakan kita menghubungkan diri kita kepada Allah, dan inilah sebesar-besar darajat. Begitu juga solat. Solat yang paling tinggi ketika mana kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga haji, begitu juga umrah. Orang yang melakukan umrah siapakah yang boleh bernilai? Umrah yang paling bernilai bila dia tawaf, dia hanya mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ketika sa'i, dia hanya mengingati Allah Subhanahu wa taala. Inilah umrah yang paling tinggi nilai dia. Siapakah haji yang paling tinggi nilai dia? Haji yang paling tinggi nilai kita berada pada Arafah, hanya mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ketika di Mina, hanya mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bermaksud tingkatan tertinggi haji adalah ingat kepada Allah. Tingkatan tertinggi salat, orang yang paling banyak ingat Allah. Tingkatan tertinggi puasa, orang yang paling ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah kalau begitu, terus saja kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Maka jadilah ibadat zikir setinggi-tinggi ibadat. Kenapa? Sebab dia adalah kemuncak kepada semua ibadat.
Sebab tu bila kita duduk majlis zikir, inilah setinggi-tinggi ibadat. Sebab majlis zikir inilah kemuncak segala ibadat. Maka kita tarbiyah diri kita, mujahadah diri kita untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka mendatangkan kejayaan pada hari akhir nanti insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka hijab. Bukan untuk melihat benda gaib hantu setan, tak. Membuka hijab bermaksud terpandang kita kepada kebesaran Allah. Itu maksud hijab. Bukan hijab suruh Allah Ta'ala buka alam malaikat, alam jin dan sebagainya. Bukan itu. Nak tengok alam jin, nak tengok alam barzah, nak tengok syurga neraka. Bukan itu. Bermaksud tersingkap hijab. Tersingkap hijab hati kita memandang kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tersingkap hati kita untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebesar-besar darajat, inilah sebesar-besar kejayaan pada hari akhirat nanti. Inilah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang bertemu dengan Allah di padang mahsyar nanti membawa hatinya yang sejahtera. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak manfaat harta dan anak pinak kecuali mereka yang membawa hatinya yang sejahtera. Sejahtera cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita kekuatan istiqamah, memberi kita kefahaman makna dan sebagainya. Jangan kita tak faham kenapa aku masuk madrasah ni, kenapa tujuan aku datang ke pondok ni, kenapa aku datang setiap minggu ke pondok, untuk apa nak cari. Jangan ketika kita mencari apa? Mencari cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, membersihkan hati kita, mensejahterakan hati kita. Seterusnya kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti membawa hati kita yang sejahtera daripada segala sifat-sifat yang mazmumah, apatah lagi kekotoran yang awam kita kata. Kita membersihkan hati kita daripada kekotoran yang khawas. Kekotoran yang khawas mencintai yang lain daripada Allah. Ini kekotoran khawas. Kekotoran awam kita hasad sesama kita. Ini adalah kekotoran awam kita kata. Inilah dosa orang awam. Kita hasad, kita dengki, kita benci, ini adalah dosa orang awam. Ini bukan dosa orang khawas. Orang khawas ini tidak ada lagi masalah untuk membenci sama kita. Maka orang khawas ini masalah dia mengingati yang lain daripada Allah. Orang khawas ni masalah dia cinta kepada anak. Orang khawas ini masalah dia cinta kepada harta, kita kata. Kalau masalah kita dengki mendengki, ini bukan dosa orang khawas, ini dosa orang awam, kita kata. Mana kata masalah yang asas agama pun kita tak selesai. Apa asas agama? Tidak boleh benci membenci, hasad menghasad. Ini masalah asas agama. Seluruh umat Islam diperintahkan, kita kata. Sepatutnya benda yang asal ni kita selesai daripada benci membenci, dengki mendengki dan sebagainya. Bila selesai yang ini, maka tinggallah pada kita tidak ada rasa benci. Yang ada pada kita banyak ingat makhluk, kita kata. Ini pada orang awam tidak dikatakan dosa bagi mereka, biasalah tu. Tapi ahli khawas mengingat makhluk ini satu cabaran juga. Untuk apa? Untuk dia lebih mengingati kepada Allah Subhanahu wa taala. Kulli hal, kita kata, mudah-mudahan kita bersihkan segala-galanya, sama ada dosa awam, dosa khawas, untuk kita apa? Untuk kita mencapai kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak ada masa kita tak ada, tak banyak pun masa kita. Siapa rasa masa dia banyak? Tak banyak pun masa kita. Sebab kita tak tahu ajal kita bila. Ada kita yakin kita ada umur lagi 50 tahun ke depan? Tak yakin kita. Kita yakin kita ada masa 30 tahun, 20 tahun? Tak ada. Entah masa bila, entah bulan depan, entah minggu depan kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita tidak membawa apa-apa kesempurnaan menghadap Allah Subhanahu wa taala, maka menyesal tak sudah. Menyesal sallallahu Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kata-kata penyesalan manusia di akhirat nanti. Jangan kita tergolong golongan yang
dimaksudkan dalam surah Sajadah itu yang kita baca setiap kali Jumaat. Rabbana absarna wa sami'na farji'na. Ya Allah, kami dah nampak dah, kami dah dengar dah, kembalikan kami ke dunia, kami nak beramal soleh. Rabbana absarna, kami dah nampak dah, kami dah dengar dah, kembalikan kami ya Allah, kami nak beramal, kami nak bersihkan hati kami balik ya Allah. Silaplah bawa hati macam ni, kembalikan kami ya Allah. Tak ada peluang di dunia ni kita untuk memahami makna sebenar kehidupan kita. Tujuan kita hidup untuk apa? Allah Ta'ala sebut tadi, untuk kita bawa hati kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bawa hati kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita kefahaman, memberi kita kekuatan, terutama pada bulan Ramadan yang penuh barakah, pada malam-malam 10 yang terakhir ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita dengan rahmatnya yang luas. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin.